1.1 juta men yang besar weh. Sejuta, alhamdulillah. Satu point satu juta men yang besar. 1.1 juta men yang besar. Alhamdulillah, menepsa. 2 menit, 1.3 juta. 1.1 juta. Alhamdulillah. 2 menit, mana 1 liter tadi? Eh, YP sebotil. Terima kasih. Kalau YP sebotil, sekejap ke? Aku semua suka suku lagi. Betul-betul hamba ingat paper budak ni. Berapa dah? Takut ada lah pula hari ni. Ya nak? Okey, ni owner dia, ni penjaga dia, ni jopong, ni saksi. Ni tok lelaki. Saksi berat saksi. Ni saksi, tok kena ayat sah. So. Ha, berat ni saksi tok ni. Ha. Kena dua orang tu buat awak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 100,000. Duit betul dah? Duit betul ya. Takut saya kata marketing. Tak boleh angkat jual beli main-main ya. Dengan marketing-marketing tak boleh angkat jual beli. Kalau bila kita angkat jual beli maksudnya betul lah tu, okey? Kita main. Oh ya, maknanya bukan hot autostick ni. Berapa orang tengok tu? Berapa orang tengok? 47. Haa, 47 orang tengok hot autostick. Mesti ada polis-polis duduk dalam tu. Takkanlah cik nak. Mana kata bukan kelas-kelas hot autostick ni. Okey, duit betul. RM100,000. Habis dah lah duit cik nak. Sikit je. Henggeh dah tu. RM100,000. Eh, cukup ke tak ni? Tak. Sudah. 10. 110. 120. Lihatlah guys. Ni, seorang 100. Queen. Eh? 30. Seorang Queen, guys. 140. Kita takut. Seorang Queen. Dia lepas kat nikah kita. Eh, lepas kat nikah. Lepas kat jual beli kita. Kita nampak, kita nampak. Habis ni pergi tu sikoh. Sikoh. Habis ni sikoh. Ni, seorang kau ni. Sikoh duit mula boleh. Sikoh K1. Okay. Dia tak? Dia. Kita boleh. Awak je. Dia pergi duit. Dia je pergi duit. Dia kan busy. Awak akak. Ha. Cina. Cina saya jual motor. Nanti dulu. Dengar boleh? Berapa review? Review 50 je nak. Ye! Betul. Alhamdulillah. Di mana dilawek Kelantan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad. Cina, saya jual motor unregister tahun 2009, Itel Ring dengan harga RM140,000 sahaja. Mula. Cina, saya jual motor register katalizer